Nazrul Hakimi, buat masa beri. Ya, Tuan Dr. Lin tanya, kena Tuan, apa pasal Najib tak boleh main Facebook? Ha, ini satu kenyataan gila daripada pendakwa raya kes 2.6 bilion tu lah. Adakah dia minta mahkamah supaya tidak menarikan Datuk Seri Najib Tun Razak menggunakan Facebook? Mereka takutlah. Sebenarnya, pendakwaan ni dibuat secara kelangkabut dan pendakwa raya nampaknya tidak bersedia untuk pendakwaan tersebut dan permintaan DSN tidak menggunakan Facebook, satu permintaan yang bertentangan dengan hak asasi Datuk Seri Najib Tun Razak lah. Sebab mereka tak boleh nak menghalang mana-mana rakyat Malaysia menggunakan Facebook. Lagipun Datuk Seri Najib dia menggunakan page rasmi beliau sendiri dan beliau mengemukakan fakta-fakta yang jelas dalam memberi penerangan kepada rakyat Malaysia dan juga untuk defend diri dia lah. Ya, terputus dalam ada gangsa dia orang dah mula etik. Berkenaan kes Datuk Seri Najib Tun Razak tu sebenarnya jelas lah tuan-tuan lah. Sangat jelas lah. Pendakwaan yang terburu-buru, biasalah mereka menggunakan ni lah. Akta money laundering lah. 613 ni lah. Dan satu pertuduhan tu mereka akan dakwa dengan sampai 25 pertuduhan lah. Termasuk pemulangan duit tu pun ada pendakwaan dia. Dan pendakwaan tu terburu-buru. Dan DSN dibebaskan dengan jaminan hampir RM3.5 million. Satu jumlah yang sangat tinggi. Dan sepatutnya pendakwa raya diminta 5 million. Tapi mahkamah beri 3.5 million. Oh, mereka mencari duit dengan tanda. Duit jaminan pun bermilion-milion. Bagi kes 2.6 billion lah. Dan pendakwa ini saya rasa disebabkan tindakan DSN mengemukakan bukti. Saya kata ada bukti matilah. DNA asal-usul duit RM 2.6 bilion tu. DNA tu kita panggil dia bukti mati. Sebab dia merupakan transaksi kewangan daripada putra Raja Arab Saudi dan juga Kementerian Kewangan Arab Saudi. Dia dan melibatkan kedaulatan sebuah negara yang tuan-tuan tahulah, Arab Saudi negara kaya, negara Islam paling kaya kerana mempunyai simpanan minyak yang paling banyak dan juga beradanya dua kota suci lah, kota Madinah dan juga kota Mekah. Jadi pada pandangan saya lah, ini lebih kepada untuk menghalang rakyat menyedari berkenaan 2.6 bilion, nak menghalang rakyat menjumpai kebenaran. Jadi mereka kena mempercepatkan pendakwaan sebab kalau ikut undang-undang ni, setiap kes yang didakwa tu mempunyai bukti yang kukuh. Maksud siasatan dah selesai, tak ada lagi siasatan. Selepas pendakwaan, tak ada lagi siasatan. Ini saya jelaskan. Bila kes tu didakwa di mahkamah, tidak ada lagi siasatan. Maksudnya siasatan dah selesai. Tapi bila kita dapat maklumat bahawa pendakwaan tu, kertas kerja pendakwaan tu tak lengkap, bermaksud siasatan belum selesai. Dan itu sebenarnya bertentangan dengan rule of law lah. Sebab rule of law ni sebelum nak dakwa, pastikan kertas siasatan tu, laporan awal, laporan akhir tu lengkap. Dan ada pergulungan kes daripada pegawai penyiasat, IO case. Yang mendakwa raya, IO case HPRM dan IO case tu pegawai penyiasat lah. Maksudnya bila pendakwaan tu tak lengkap, maksudnya siasatan tak lengkap lah. Dan kenapa keterangan diambil terus tahan lokap DSN dan keesokannya, tuan fikir kenapa mereka mengambil masa sehingga jam 3 petang baru mereka membuat pendakwaan? Selalunya pendakwaan kes-kes yang berprofil tinggi ni diadakan di waktu pagi untuk mempermudahkan jaminan. Dan ini standard lah. Mana-mana negara pun dia akan mendakwa di waktu pagi lah. Kes-kes
berprofil tinggi. Ini dianggap kes penting. Tapi kenapa pihak pendakwa raya mendakwa DSN pada jam 3 petang? Jawapan dia mudah saja. Kertas siasatan, kertas pendakwaan tak lengkap. Pendakwaan tak komplit. Kenapa? Kerana siasatan tu masih belum lengkap. Itu dimaksudkan pendakwaan terburu-buru. Dan ini sebenarnya membawa satu bukti, satu fakta yang kukuh bahawa mereka dalam keadaan panik. Kerajaan Pakatan Harapan dalam keadaan panik sehingga siasatan belum selesai, mereka dah buat pendakwaan. Jadi, ada pendakwaan dalam siasatan. Bila ada pendakwaan dalam siasatan, benda ni tak betul lah. Dan mereka tak boleh panggil lagi DSN untuk diambil keterangan berkenaan kes 26 bilion. Tak boleh dah. Mereka tak boleh lagi panggil DSN untuk mengambil keterangan berkenaan 2.6 bilion. Sebab bila saja pendakwaan dibuat, bermaksud siasatan telah tamat. Laporan akhir telah keluar. Dan mereka tak boleh repeat nak panggil DSN, suruh isi borang-borang kaedah-kaedah tertentu untuk memberi keterangan. Tak boleh dah, habis. Tak boleh lagi. Dan maksudnya, faham tak no? Buat siasatan, nak dakwa orang ni bukan senang. Dan sebab tu, siasatan tu perlu rapi. Dan kalau tak rapi, mereka akan buat pendakwaan yang kelam kabut. Macam yang berlaku hari ni, pendakwaan yang terburu-buru lah. Dan pada pandangan saya lah, firasat saya lah. Ini lebih kurang kepada satu propaganda, black campaign juga, yang dilakukan oleh rejim Mahdi ni untuk menghalang rakyat menyedari kebenaran sebenar dan cuba nak menafikan bukti yang dikemukakan oleh DSN, DNA 26 bilion tu, dengan membuat pendakwaan yang terburu-buru. Tuan-tuan, saudara-saudari yang dimuliakan Allah, bolehkah kita percaya kepada sistem kehakiman di negara kita hari ini? Selepas tuan-tuan tengok sendiri bagaimana tokoh-tokoh Pakatan Harapan dibebaskan daripada kes mereka dengan mudah, hanya dengan menggunakan kuasa yang ada kepada Peguam Negara. 145-3, Peguam Negara berhak untuk meneruskan proseding atau menghentikan mana-mana proseding. Dan tindakan Peguam Negara tak boleh dipertikaikan atau dibawa untuk dialog dalam mana-mana korum. Maksud keputusan Peguam Negara adalah mutlak, tanpa boleh dipertikaikan. Jadi, tuan tengok Lim Guan Eng, mereka tak lock up sebelum dibawa ke mahkamah. Sedangkan Lim Guan Eng pun kes dia hampir sama, melibatkan integriti. Betul kan? Melibatkan integriti. Tapi mereka tak lock up Lim Guan Eng. Mereka cuma hantar sapina, Lim Guan Eng hadir. Selepas tu dibebaskan atas alasan kononnya pendakwaan bagi kes Banglo Murah tu tidak kukuh. Bermaksud siasatan yang dilakukan SPRM lemah, mewujudkan banyak keraguan menyebabkan mahkamah menggugurkan kes. Dan maksudnya pegawai penyiasat bagi kes SPRM, kes Banglo Murah tu tak bagus. Dan tuan-tuan fikir, kalau kita fikir secara logik tuan-tuan, mana mungkin pegawai penyiasat baru yang dilantik untuk mengendalikan kes Banglo Murah? Tentu pegawai penyiasat yang berpengalaman. Kan? Bukan budak baru, tentu senior. Tapi kenapa mahkamah mengeluarkan kenyataan pendakwaan tu terlampau lemah? Pelik juga kan? Padahal pendakwaan tu tak terburu-buru. Dan bukan kali pertama dibaca dalam mahkamah. Berbanding dengan kes 1MDB 2.6 ni. Ini pendakwaan yang kelam kabut. Dan siasatan tu, rumusan untuk siasatan tu terlampau kelam kabut. Sebab tu mereka ambil keterangan. Lepas tu yang mereka ambil keterangan, mereka perlukanlah sikit masa untuk buat pendakwaan. Mana boleh ambil keterangan hari ini, esok dakwah. Bermaksud bagaimana penyiasat untuk buat laporan akhir nak dihantar kepada pendakwa. Dan bagaimana pendakwa raya kelam kabut untuk charge section. Jadi mereka menggunakan senjata yang menggantikan IC itu, iaitu Akta Money Laundering ni, 613 ni. Akta Money Laundering ni, dia lebih kurang macam akta kleptokrasi lah. Dan dia, saya panggil dia akta bakui sampah. Akta bakui sampah ni, pusing macam mana pun, tetap kena.
Kan? Akta bakui sampah. Akta bakui sampah ni bahaya. Sebab apa? Dia terlampau umum. Bila terlampau umum ni, dia boleh casit tu cepat lah. Tapi tak apa tuan-tuan. Tapi tak apa. Jadi, Dasar Sesus mengatakan bahawa pendakwaan tu dilakukan pada jam 3 petang untuk menghalang DSN di jamin dan nak bawa DSN tidur semalam lagi di Sungai Buloh adalah dakwaan yang tidak benar. Sebenarnya, pendakwaan itu dilewatkan kerana pendakwa raya kelangkabut untuk menyiapkan capsheet bagi DSN. Dia kelangkabut. Sebab tu dia tunda sampai jam 3 petang. Maksudnya, mesti banyak kesilapan. Dan bagi peguam bela yang berpengalaman macam Tan Sri Syafiq Abdullah, ini memang pendakwa raya kenal dengan dia lah. Kan, pasal apa? Pasal peguam bela macam Tan Sri Syafiq Abdullah ni, beliau juga seorang pendakwa raya yang cekap. Sangat cekap. Dan dia seorang peguam terkemuka yang dimiliki negara kita. Dia cukup berpengalaman. Jadi, tak ada masalah untuk dia lah. Sebab tu dia ketawa aja. Betul tak? Cuma tuan-tuan, apa yang kita sedih sikit lah. Ya tuan-tuan, tindakan kerajaan Malaysia melalui PDRM yang menyerbu rumah ibunda kita lah, Tun Sri Jasmoh, pada jam 4 petang ketika DSN sedang dibaca dalam mahkamah. Maksud, adakah PDRM mendapat arahan daripada mana-mana menteri dalam kerajaan untuk melakukan serbuan mencari bahan-bahan bukti bagi kes-kes AMLO ni? Tak tahulah. Dan dengan cerita PDRM tidak dapat apa-apa exhibit, tidak ada apa-apa barang, dokumen atau duit yang disita daripada rumah ibunda kita ni, Tun Turahah ni. Cuma bagi saya dan tuan, tindakan tu tindakan yang cuba menakut-nakutkan ibu Datuk Sri Najib lah. Dan pihak kerajaan ni, tolonglah kan, takkanlah sampai macam ni kerajaan nak buat kan. Takkanlah Tom M ni kan benci kat DSN sampai Turahah pun Tom M sasarkan. Seandainya lah kan, macam mereka nak mendakwa Turahah pula, nak menyabitkan Turahah pula kan, cuba nak menuduh Turahah ni bersubahat dengan Datuk Seri Najib Razak mencuri duit 1MDB. Seumpama tu, pasal saya tengok bila PRM serbu rumah Turahah tu, saya menggambarkan bahawa rejim ni zolim ni, rejim ni cuba nak membabitkan, menarik kan ibu Turahah ni bersama dengan kes Datuk Sri Najib. Dan perbuatan ni perbuatan yang tak adun dah. Perbuatan yang membuktikan bahawa memang hari ni kerajaan sedang balas dendam kepada DSN. Dan kerajaan dan tak peduli siapa. Siapa saja yang bersama dengan DSN, mereka pasti akan mencipta pendakwaan. Dan ini bukan perkara yang luar biasa tuan-tuan. Dan DSN dah kena. Peguam bela DSN, Tan Sri Syafiq Abdullah dah kena. Kan, berbagai-bagai tuduhan kononnya menerima duit haram, sedangkan kerajaan badan kehakiman belum lagi membuktikan duit yang diberi kepada Tan Sri Syafiq Abdullah 9.5 million itu duit haram, dan itu lebih kepada upah kepada Tan Sri Syafiq yang tidak dibayar oleh Tom M sejak era 1990-an lagi. Dan Tan Sri Syafiq ni, dia kena dakwa selepas beliau mengeluarkan kenyataan berkenaan Tom M minta dia mengambil alih kes liwat 2 di Mahkamah Rayuan menggantikan Tan Sri Ghani Pataer. Bila Syafiq Abdullah bercakap benar, Tom M rasa tergugat dan akhirnya Tom M dia mengaku dalam tidak. And dia kata dia fitnah pula Tan Sri Syafiq Abdullah. Dia kata apa tuan-tuan? Dia kata Tan Sri Syafiq Abdullah ni tergila-gila nak jadi AG, nak jadi peguam negara. Dia kata macam tu lah. Kan? Dia kata Tan Sri Syafiq Abdullah ni tergila-gila nak jadi peguam negara, nak jadi AG. Jadi Tan Sri Syafiq Abdullah ni nak ambil kes liwat 2 kerana nak jadi peguam negara. Dan minta sokongan Tun Mahathir rekomen kepada Najib Razak. Kononnya dia suruh Tan Sri Syafiq Abdullah beritahu DSN Tan Sri Syafiq Abdullah nak ambil alih kes liwat Anwar. Walhal, apa yang dinyatakan oleh Tan Sri Syafiq Abdullah lain. Beliau diminta
untuk mengambil alih kes liwat dua daripada Tan Sri Syafi, Tan Sri Ghani Patail. Dan ketika itu Desien enggan membenarkan Tan Sri Syafi mengambil alih kes liwat dua. Tapi atas permintaan Tom M. Dan ketika itu Tom M dan Desien, hubungan mereka masih baik dan Desien mengikut keputusan dan kehendak mentor dia dan juga bekas ketuanya Tun Dr. Mahdi. Nampak je lah ya? Kau salam tuan. Nampak je lah tuan teruk dah. Itulah kan tuan teruk. Jolo kata dia betul lah. Jolo kata bukan dia tak mau menyerah diri, sebab dia tak yakin ketelusan badan kehakiman kita. Sebab Dr. Mahathir tu bermusuh dengan dia sen. Dan adakah dia akan diadili dengan telus di negara Malaysia? Betul dia kata tu. Dan sama hari ni tuan-tuan tengok, adakah tuan-tuan yakin DSN akan diadili dengan telus? Tentu tak telus. Kelangkabut semua. Bagi kes berprofil tinggi, mereka kelangkabut macam ni, maksudnya ini lebih kepada role of dendam lah. Kan? Tarikh yang sama, 20 September 1998, Anwar Ibrahim. 20 September 2018, Najib Razak. Pelaku, orang yang sama. Role of jungle. Yalah, cakap betul lah. Kan? Yang kedua, tuan-tuan. Kita nak persoalkan sikitlah kerajaan Malaysia. Kenapa mereka tak menghantar nama Jolo ke Interpol untuk disenaraikan wanted warna merah? Kenapa Jolo dan ayahnya Terry Low tidak disenarai merah oleh pihak Interpol? Jadi kalau pihak Interpol tak senarai merah, macam mana mereka nak menangkap Jolo? Dan mereka nak pakai kuasa apa? Sebab yang boleh menangkap Jolo di luar negara ni, Interpol sahaja. Atas kebenaran negara-negara tersebut, kita tak boleh tangkap orang buta-buta. Kan kita nak masuk negara orang, nak tangkap orang. Bukan boleh. Sebab apa? Sebab negara mereka merdeka dan berdaulat. Bila merdeka dan berdaulat tu, setiap apa yang mesti mendapat kebenaran daripada negara tersebut. Kan bukan macam Tum M. Itu nak? Tum M ni, kan dia melanun. Dia melanun kapal di community, dia buat balik, dia simpan kat Port Klang, rakyat kena tanggung 26 bilion 9 bulan. Dan dia melanggar perintah Mahkamah Indonesia sendiri. Dia menggunakan hubungan diplomatik, politik to politik, untuk membawa kapal tu balik ke negara kita. Bukan mereka menggunakan rule of law, bukan atas perintah Mahkamah Indonesia. Sebab Mahkamah Indonesia telah mengeluarkan arahan bahawa penahanan kapal tersebut tidak sah. Dan kapal tu dimiliki oleh sebuah syarikat. Jelas. Maksudnya Tom M bawa balik kapal tu kononnya menggunakan perintah Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Tapi kita tak nampak pun dokumen perintah tersebut. Yang kedua, bagaimana mahkamah kita boleh melangkau sepadan ni? Mengalahkan Interpol ni? Mengalahkan DOJ ni? DOJ pun tak boleh melangkau sempadan. DOJ tu, Amerika tu, Department of Justice Amerika pun tidak boleh melangkaui sepadan. Mesti mendapat keizinan daripada negara tersebut. Tapi kita punya undang-undang lagi hebat. Begitu cepat kita buat penyitaan, bagaimana mereka menyita barang-barang di rumah Desien dan di rumah anak Desien tu, begitulah mereka menyita kapal tersebut balik ke Malaysia. Dan itulah bukti bahawa Tum M ni lanun. Kerajaan Malaysia, kerajaan lanun. Role of lanun dia pakai, role of jungle dia pakai, role of rocket dia pakai, role of dendam dia pakai, semua dia pakai. Yalah, jelas. Tuan-tuan, kejadian yang berlaku hari ini membuka mata dan hati seluruh rakyat Malaysia dan juga seluruh dunia bagaimana kerajaan Malaysia, rejim Mahathir menggunakan role of jungle untuk menangkap dan mendakwa DSN tanpa mengikut rule of law dan juga tak ada keperi kemanusiaan. Di samping itu mereka membuat sebuan ketika kes DSN dibaca dalam mahkamah bertujuan untuk menjatuhkan lagi moral DSN dalam mahkamah. Dan tindakan mereka itu sebenarnya tindakan yang benar-benar zalim dan tak sepatutnya berlaku di era 2018. Kalau era-era zaman-zaman 22 tahun dulu, ini perkara biasa saja sebab dulu lagi hebat. Dulu ada IC dan tangkapan penjara tanpa bicara. Dulu kalau IC tangkap ni 60 hari.
Kan? Yang ditangkap tu tak boleh jumpa lawyer, tak boleh jumpa keluarga, tak boleh keluarkan apa-apa kenyataan. 60 hari. Selepas 60 hari, barulah boleh bertemu lawyer dan sebagainya. Tapi, tak dibicarakan. Kerajaan mempunyai kuasa untuk melokap 3 tahun tanpa bicara. Selalu orang kena paling paling awal 6 bulan lah. Ha, itu biasalah. Itu pun kalau mereka sanggup bagi kerjasama. Contoh, kes Mamali. Ya. Ramai orang kampung ditangkap menggunakan undang-undang IC ni. Yang mana mereka mereka dipaksa untuk mengaku bahawa mereka ni adalah pengamal ajaran sesat kerana Allah Allahyarham Ustaz Ibrahim Libya ni mengajak ajaran sesat. Dan kononnya mereka mengucap menyebut nama Ustaz Ibrahim Libya. Dan perbuatan itu nak menghalalkan perbuatan Tum'im yang mengerahkan 3,600 anggota polis ketika itu dari berbagai-bagai unit termasuk unit-unit elit menyerbu dan membunuh 14 nyawa di Kampung Mamali. Dan berpuluh-puluh lagi yang cedera. Yang tangkap beratus-ratus orang ditangkap. Kejadian tersebut juga menyebabkan 4 anggota polis terkorban. Dan kes ini sebenarnya bukan salah orang kampung, bukan salah PDRM. PDRM menjadi mangsa, orang kampung menjadi mangsa. Punca dia daripada tindakan Tun M nak mempertahankan kuasa politiknya dengan menggunakan kekerasan, iaitu menggunakan senjata api. Dan pertempuran itu pertempuran yang tidak adil sebab pihak polis menggunakan senjata api berat termasuk kereta perisai berbanding orang kampung hanya bersenjatakan peralatan peralatan pertanian. Jadi tak adil. Sebab tu saya kata kes zalim. Kan kalau kata orang kampung tu ada senjata api, kita boleh ambil kira lagi lah polis mempertahankan diri. Ini bukan polis mempertahankan diri. Orang kampung yang mempertahankan diri. Polis menyerbu kawasan tanah mereka. Tanah kampung tersebut. Bukan orang kampung yang mengepung balai polis. Tapi polis yang mengepung orang kampung. Dan ini juga satu silap faham sebab maklumat yang diberi kepada polis bahawa mereka nak menyerbu sarang komunis. Kan? Nak menyerbu sarang komunis. Dan kehadiran 3,600 anggota tu juga perkara yang luar biasa. Bagaimana diperlukan sampai beribu-ribu anggota untuk mengepung sebuah kampung yang penduduknya hanya ratusan orang saja. Jadi perbuatan tu perbuatannya rule of jungle dan itu satu lagi bukti kezaliman yang dilakukan Dr. Mahathir yang belum diadili hingga ke hari ini. Terima kasih Tuan Azmi. Sebab tu saya kata kepada penyokong-penyokong Pakatan Harapan, kalau tuan-tuan asyik membangkitkan isu Antantuya, kita alu-alukan tuan-tuan kemukakan minta kerajaan Malaysia buka semula kes Antantuya kan, dan cuba siasat adakah DSN terbabit ataupun tidak. Tapi kita minta tuan-tuan penyokong-penyokong Pakatan Harapan berlaku jujur dan minta pihak bertanggungjawab untuk melakukan RCI berkenaan Mamali sebab kita nak cari punca berlakunya kezaliman tersebut. Adakah disebabkan Tun Musa Hitam ataupun Tun Dr. Mahathir? Sebab ada dua kenyataan yang bercanggah. Tun Mahathir mengatakan bahawa beliau berada di negara China. Dan bukti dia, akhbar-akhbar termasuk media elektronik ketika itu menyatakan Tun M berada di China untuk lawatan kerja. Tapi tahun 2013, Tun Musa Hitam, termasuk dalam buku Tun Musa Hitam, menjelaskan bahawa Tun M ada di Malaysia, bukan ada di China. Jadi ada satu fakta yang bercanggah. Adakah fakta yang dikeluarkan oleh Tom M dan media-media kerajaan ketika itu fakta yang sah atau fakta yang dikeluarkan oleh Tun Musa Hitam itu fakta yang sah? Tapi saya yakin Tun Musa Hitam tak berbohong sebab Tun Musa Hitam tak ada kepentingan yang banyak. Beliau telah meninggalkan kerajaan kerana kes Mamali. Cuma hari ini beliau menegakkan keadilan yang tak mampu beliau tegakkan ketika dalam kerajaan dulu. Kenapa? Kerana dia tak berani disebabkan kelicikan Tun, kelicikan Daim boleh menyebabkan beliau dituduh dengan berbagai-bagai tuduhan termasuk meliwat binatang. Jadi kita harap menyokong-menyokong Pakatan Harapan tolonglah. Kan bersuara sama. Yalah. Ya. Sebab kes itu melibatkan nyawa rakyat kita. Umat Islam, orang kampung, orang miskin. Kalau tuan-tuan Pakatan Harapan nak memperjuangkan sangat Antantuya, rakyat Mongolia,
Kita minta kat tuan-tuan, tolong perjuangkan 14 nyawa orang kampung dan 4 nyawa anggota PDRM yang tak bersalah, yang terbunuh kerana kerajaan ketika itu nak mempertahankan kuasa dia. Jadi, kan, cakap ikhlas lah. Sebab kita tak mau dengar jawapan Tuan M. Berapa kita dengar yang jawapan dia? Tuan M kata, mati kata. Tuan M kata, itu bukan RCI kata, itu bukan mahkamah kata. Betul tak? Tuan M kata, mati kata. Boleh kita kita yakin dengan kenyataan Tuan M? Takkanlah mati kata. Mereka dalam kampung mereka. Dan mereka dibangkitkan berpuluh-puluh tahun oleh Parti PAS. Hingga ke hari ini, kita tak jumpa juga jalan penyelesaian. Kenapa? Menghitamkan kepada Najib Razak. Mukris dapat tender 11 juta. 5 hari PAS berkuasa. Tom M kata, Najib yang bagi. Petron dapat tender minyak. Tom M kata, Najib yang bagi. Sampai mereka di kerajaan pun, mereka masih kata salah Najib. Najib bagi tender kat Mukris. Najib bagi tender dekat Merzan. Nampak tuan-tuan? Kan? Mereka kata perkara ni telah diuruskan sebelum mereka mengambil alih kerajaan. Kalau benar Desen yang bagi tender kepada syarikat Mukris dan Merzan, Petron, itu satu bukti yang jelas bahawa Desen tak pernah mencampuri urusan perniagaan dan juga urusan politik. Bermaksud Desen tidak berdendam kepada anak-anak Tom M. Tom juga tak berdendam, tak berdendam dia tindak kepada anak-anak Tuan M. Tuan fikir sendiri, tuan nilai sendiri dan sendiri. Dia ada baik, dia ada buruk. Kalau dia orang kata dia sen yang bagi pun, dia sen ni membuktikan bahawa beliau seorang ahli politik demokrat. Tuan M dia bukan demokrat. Kan Tuan M apa? Dia M ni kroni lah tuan-tuan, hantu semua ni. Ya Tuan Ali Black, masa tu mayat-mayat orang kampung terlepas, komen terlalu laju tuan. Komen terlalu laju. Laju lah. Komen terlalu laju. Yang saya dah kecil. Tak kena dekat sikit. Hukum karma. Ya, Tuan Ismi, Kak Zabariah, Kak Zabar Azri Muhammad. Tuan Ismi nak tanya, penduduk kampung Melayu tak boleh dakwa ke dalam kes macam ni? Kalau ikut kepada waris-waris mangsa, mereka memang nak kes ni dibuat RCI lah, ataupun dibuat RCI lah, sebab RCI ni lebih baik kan. RCI ni kita jumpa punca dan kita boleh tahu berapa peluru digunakan pun kita tahu, senjata apa yang digunakan pun kita tahu, siapa yang menembak pun kita tahu kan. Kita tahu A to Z. RCI ni bagus, kita tahu A to Z. Cuma masalah hari ni, dulu memang ada desa-desu yang kuat bahawa kerajaan akan melaksanakan RCI berkenaan kes Mamali lah. 19 November 1985, saya umur 6 tahun ketika itu dan saya hadir ke tempat kejadian lah ketika selepas selesai pentempuran. Saya orang Balingnya. Kampung saya dengan kampung Mali itu tak jauh. Lebih kurang dalam beberapa kilometer je. Naik motor pun sampai lah, naik basikal pun sampai lah. Dan saya hadir dengan ayah dan ibu saya lah. Walaupun saya umur 6 tahun, saya boleh ingat lagi lah dekat rumah kejadian. Rumah kejadian tu ada lagi kat tepi jalan tu. Nampak pondok kecil tu, pondok usang tu, itulah rumah kejadian. Dan saya tengoklah, saya rasa ketika tu satu Malaysia punya umat Islam datang. Seluruh negara datang, penuh orang melawat tempat kejadian. Dan perkara tu sebenarnya melukakan hati saya jugalah. Saya kata, walaupun saya kecil, saya boleh ingat sampai hari ni tau apa yang saya nampak ketika itu. Kan? Tak ingat banyak lah, tapi yang penting-penting tu ingat lah. Kan? Polis macam-macam. Saya kata polis dengan orang kampung tak bersalah. Polis dengan orang kampung tak bersalah. Saya tak pernah menyalahkan polis. Saya tak pernah menyalahkan orang kampung. Saya kata siapa yang mengarahkan PDRM mengepung dan menyerang kampung tersebut? Sebelum PDRM nak menembak orang kampung, tentu dapat arahan serang. Betul? Dia ada SOP dia. Mana boleh tembak membuta tulip? Dia tentu ada arahan dia. Siapa yang menarikkan arahan penembakan? Tentulah arahan itu daripada orang yang paling berkuasa. Orang yang berkuasa. Kerana orang yang berkuasa lah yang bertanggungjawab atas serangan tersebut. Dan dia bukan salah polis, dia bukan salah orang kampung. Polis-polis yang terkorban tu pun, sekiranya Islam, mereka pun menjadi mangsa kepada kezaliman
Kerajaan Barisan Nasional di bawah pimpinan Tun Dr. Mahathir. Dan yang memperjuangkan Mamali ni dulu Mahfuz Omar, hari ini pun dah belot. Dan dulu dia perjuangkan Mamali, hari ini dia perjuangkan pembunuh Mamali. Mat Sabu yang banyak memperjuangkan Mamali, hari ini dia dah berjuang untuk pembunuh Mamali. Ramai lagi lah, Khalid Samad dan Mujahid Yusuf Rawa dan Saluddin Saluddin Ayub, banyak lagi lah kan pejuang-pejuang Mamali. Persoalan dia, adakah mereka dulu menggunakan populariti Mamali untuk kepentingan politik mereka, untuk menunggang populariti Mamali untuk menaikkan mereka cepat dalam PAS? Ini persoalan dia. Kalau mereka benar-benar ikhlas memperjuangkan Mamali, mana mungkin mereka sanggup bersama dengan pembunuh Mamali? Ada kes ni lama, mereka dah lupa, ada keingatan mereka tu tak bagus. Tapi tuan nilai macam ni tuan lah. Kalau orang nampan tu sumpah bi'ah menceraikan isteri-isteri mereka talak tiga kan, pun mereka sanggup langgar, sumpah dengan Allah Subhanahu Wa Taala pun pelanggar, ini kan pula kan sumpah mereka kepada Mamali. Dan tak apalah, masa akan tentukan. Dan orang-orang yang berlaku zalim, berlaku khianat ni kan, di atas dunia ni juga Allah Subhanahu Wa Taala akan balas, cuma tak sampai masa lagi, tak sampai masa lagi. Kezaliman ni pun kan, hari semakin nampak kezaliman tu. Bermaksud Tun M kata zaman Najib demokrasi dah mati. Tuan-tuan tengok hari ni, zaman Najib ke demokrasi mati atau zaman hari ni ke demokrasi mati? Zaman hari ni demokrasi dah mati. Penjawab-penjawab awam tak boleh bersuara. Maksud apa? Itulah bukti bahawa demokrasi dah mati. Kan? Pemansuhan pencen, penjawab awam 70% bersetuju. Itulah maksudnya demokrasi dah mati. Mana mungkin pejabat awam nak mansuhkan pencen dia? Tapi bila pejabat awam menyokong pemansuhan pencen, bermaksud demokrasi dah mati. Mereka hanya bekerja dengan sebuah kerajaan kuku besi yang tak memberi kebebasan. Maksudlah mempertahankan hak mereka atau mengeluarkan apa-apa cadangan. Kenapa? Mereka mesti mengikut sahaja apa yang telah dipersetujui kerajaan dan bukan mengikut kehendak pejabat awam ataupun rakyat Malaysia. Ya, komen laju tuan-tuan. Laju. Saya lambat baca. Tuan Azmin Zek, PH. Ya, berapa setiap berapa kena bayar bos? Berapa? Okey. Kos jaminan DSN RM 3.5 million. Cuma di posting DSN tadi, beliau kata wang jaminan tu diuruskan oleh keluarga dan peguam bela dia. Jadi, dia tak pernah minta mana-mana pihak untuk menyediakan dana kepada beliau. Bermaksud, dia kata dia nak sediakan sendirilah. Jadi, kita kena hormati keputusan DSN dan kita kena jaga nama baik dia. Apa-apa berkenaan dana sumbangan ni, kita jangan pandai-pandai minta daripada rakyat, sebab dia boleh menjejaskan credibility DSN. Dia boleh menjatuhkan credibility DSN dan mereka Pakatan Harapan akan mengambil kesempatan menuduh bahawa DSN cuba mengambil kesempatan untuk mencuri duit wakil rakyat melalui sumbangan derma menggunakan wakil-wakil tentu, sedangkan DSN tak pernah melantik atau minta kepada mana-mana pihak untuk mewujudkan tabung derma bagi kes 1MDB. Yang permulaan dulu lain ya. Yang permulaan dulu DSN tahu dan sumbangan sebut DSN tahu. Yang sekemnya kes ni, DSN kata dia dan keluarganya serta peguam dia akan menyediakan dana untuk jaminan tersebut esok pagi. Jadi kita hormatilah permintaan DSN. Bukan apa kita nak mengelak, takut ada mana-mana pihak yang mengambil kesempatan menggunakan nama DSN untuk mengauk kekayaan daripada rakyat. Kita nak mengelak benda itulah. Tapi kalau DSN yang lantik sendiri, kita hormati, pasti kita akan menderma walaupun RM10, RM5. Kenapa? Kerana kita tahu kesusahan yang sedang dihadapi oleh DSN hari ini, yang mana kebanyakan akaun-akaunnya dibekukan kerana kerajaan hari ini bersikap zolim lah. Dia nak penjarakan DSN. Dan kalau ikut tu, dia nak buat sampai DSN tak boleh jamin diri dia
supaya dia sian ni merengkok dalam penjara dan sehingga habis siasatan dia. Kes ni nak tamat bukan satu hari, dua hari. Ini makan tahun, tuan-tuan. Tadi baru mahkamah seksyen. Nak habis mahkamah rayuan tu, mahkamah lalu tu. Mahkamah tinggi, mahkamah persekutuan, mahkamah rayuan. Kan banyak mahkamah yang lalu tu. Dan kes ni bukanlah kes yang boleh hari ni dakwa, esok jatuh hukum. Tak boleh. Kalau mereka jatuhkan hukum terlampau cepat, maksud dia, maksud apa? Maksud mereka zalim lah. Mereka tak boleh buat macam tu. Kan? Cuma saya yakinkan tuan-tuan, dan DSN tetap akan dipenjarakan oleh kerajaan Malaysia sebab kerajaan Malaysia tak ada pilihan lah. Kalau mereka berlaku adil dan telus, tentu DSN akan dibebaskan. Sebab kes-kes macam ni, satu keraguan cukup untuk menggugurkan kes tersebut. Bukti transaksi kewangan Saudi ke akaun DSN tu pun cukup untuk menggugurkan kes 2.6 bilion. Dia orang nak dakwa satu kes tu 100 pendakwaan ke 1000 pendakwaan tu hak mereka lah. Kalau mereka boleh pecah-pecahkan akta tu, pecah-pecahkan seksyen tu, itu terserah kepada kebijakan pendakwa raya lah. Tapi satu keraguan saja boleh menggugurkan kes tersebut. Ya, dia senang ya tuan. Kes-kes melibatkan komersial ni bukan senang nak mereka nak palsukan. Mereka bukan senang nak tipu. Tak boleh. Benda ni sangat jelas. Satu keraguan je. Tu fakta yang dikeluarkan oleh DSN tu cukup untuk meragukan pendakwaan tersebut dan menggugurkan kes tu. Tu sekarang ni, mereka minta DSN jangan gunakan Facebook. Kenapa? Kerana mereka takut rakyat menyedari bahawa DSN sedang dianiaya. Betul tak? Dan sebetulnya, pendakwa raya kerajaan kena hormati DSN. Dia kena buat post-mortem. Bagaimana Tom M menuduh Najib mencuri, merompak, menyamun menggunakan media sosial. Dan juga media-media asing luar negara. Kenapa DSN hari ini tak boleh kemukakan bukti mati ni menggunakan media sosial? Kenapa Tom M buat boleh, Pakatan Harapan buat boleh, DSN buat tak boleh? Sekatan-sekatan pula ke DSN diharamkan, dilarang menggunakan media sosial. Adakah beliau ni seorang banduan yang tak ada hak keistimewaan? Ataupun seorang lagi, seorang ahli parlimen yang masih merdeka? So, mereka tak boleh larang DSN gunakan Facebook. Sebab DSN tu bukan banduan. Kalau banduan, dia tak ada hak keistimewaan. DSN masih ada hak keistimewaan. Kerana beliau hanya orang yang dituduh. Bukan orang bersalah. Kalau orang bersalah, tak apalah. Memang dia tak ada apa-apa keistimewaan. Hari ini kenapa pendakwa raya sampai minta DSN jangan menggunakan Facebook? Adakah DSN ni banduan? Jadi kita minta pendakwa raya tolonglah hormat kepada hak asasi. Kita tahu pendakwa raya ni pengamal undang-undang yang hebat. Tapi dia jangan ingat rakyat ni bodoh. Dia jangan ingat rakyat tak tahu langsung berkenaan undang-undang dan juga hak asasi. Hari ini bukan zaman-zaman era Mahdi. Tak ada akses internet. Hari ini ada akses internet. Rakyat boleh buka internet. Rakyat boleh belajar undang-undang dan ambil yang basic-basic untuk kefahaman kita untuk mengelakkan kita tertipu terpedaya dengan helah. Pakatan Harapan yang menggunakan badan kehakiman, menggunakan undang-undang untuk mengelabukan mata rakyat, kononnya Najib Razak itu bersalah. Rakyat tak mudah tipu. Yang mana? UMNO tersungkur. Ada orang kata UMNO tersungkur. Sebenarnya tuan-tuan, perkataan UMNO tersungkur ni, dulu masa UMNO di kerajaan pun, mereka kata perkataan sama lah, UMNO tersungkur. Mereka lupakah bahawa pimpin itu sudah berganti? UMNO tu parti keramat. Adakah hari ini ahli-ahli UMNO peringkat akar umbi berhijrah beramai-ramai masuk bersatu? Tak ada pun. Masuk amanah? Tak ada pun. Yang masuk amanah cuma Major Razali. Orang kuat jamaah dulu. Itu saja. Beliau cuma ketua cawangan saja. Kan? Beramai. Ahli-ahli UMNO yang berhijrah ke dalam bersatu. PKR. PAN. DAP. Tak ramai ada. Itu tetap ada biasa. Betul tak? Tentulah ada. Terutama yang ada kepentingan dalam perniagaan. Mereka akan berhijrah lah. Pasal orang korporat. Orang korporat ni, mereka tak ada kesetiaan. Kalau orang korporat dia ada kesetiaan, mereka akan jatuh bingkrap lah. Sebab mereka ni mencari tenda-tenda melalui projek-projek kerajaan. Kalau mereka sokong UMNO, takkanlah mereka nak biarkan syarikat mereka gulung tikar.